Ah, ya, ya. Wow, bagus dah. Thank you, Mas. Terima kasih. Hai, hai, hai. Bagus. Semua YouTuber sekarang. YouTuber, betul. YouTuber kaya-kaya lah sekarang. Malaysia kurang lagi. Kurang lah, kurang. Malaysia ramai. Oh, ya, negara luar banyak. Nanti lah, you expert lah dalam you expert. Ya lah, betul lah, betul lah. Yeah, thank you.
Scorpion, Scorpion. Yeah. Bye. Hi. YouTuber, YouTuber. Food and drink. Yeah, masuk dulu. Food and drink. And drink. Simbol lah. Drink. And itu simbol lah. Oh. Mana? Tu. Betul. Okay, one more. Yeah. Yeah. Mana? Yeah. Okay. Yeah, ada di mana-mana. Boleh. Yeah. Proses dah. Yeah, thank you. Yeah. Hello, hi. Kopi Saigon, we are the best Kopi Saigon. Yeah. Boleh try ya. Yeah, come over here. Wah, banyak jenis lah. Very good. Yeah. Oh, hi. Hi. Oh, very baik. Antioxidant. Gunakan Anda. Setelah Anda gunakan produk
Kenapa kau buat satu dua je bang? Buat dua side je. Adik dia. Satu jam lagi.
jari pun boleh bawa. Thank you.
besar. Sorry, mate. You're doing vlog? Yeah, yeah. Mantap. Thank you very much. Agak, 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 kebaya, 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 kebaya. Are you from, sir? YouTube. Nation. Nation. Oh. Ah, watch it, watch it, watch it, watch it, watch it. Yeah. Bang, gempa panas-panas, air sejuk-sejuk, buah potong pun ada. Kebab panas-panas, air sejuk-sejuk, buah potong pun ada.
Bagus. Belum masak. Okay. Bagus, bagus. Proses.
Hello. Ah, engkau pop. Ha, dah. Tutup. Tutup. Thank you.
Yeah, best drink. Yeah, best drink. Thank you. Sure. Orang yang tadi JPT. Betul. Buat video kan? Ya, yeah, betul-betul. Main TikTok? YouTube. Oh, YouTube. TikTok buat lah sekali. TikTok pun boleh balik. Oh, kena kaji lah. Belum kaji lagi. Mula bawah tu kan. Thank you.
Yeah. A lot of variety, yeah. Very good. Low. Okay. Gracias.
biasa. Bagus. Hai. Bang. Ayam satu bang, odok satu. Berapa? Berapa? Oh, ambil di video-video. Bagus, bagus. Oh, baik. Tanpa gula? Ah, tanpa gula. Satu jar RM10. Satu jar RM10 lah? Ah, satu kap tu dalam RM5. Ya, tengok berapa air dah. Okey, mau ambil satu jar. Satu jar boleh 3 orang makan, 3 orang minum kan. Oh, tembikai sahajalah. Ah, tembikai sahaja.
Ah, 2 jam lah. 2 jam. Okey. Sekejap eh. Nak gula ke tak nak gula? Tak nak gula. Tak nak gula. Okey. Yeah. Ya ya ya, we must see you. Yan, padu. Okay. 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 30 eh. Jangan silap lah. Okay, thank you. Thank you, Emma. Thank you. tangkap sana puting dulu. boleh. Yeah. Let's go. Satu ada gula, satu biasa.
nanti naik kata 3 ribu. Okay. Tapi tunggu dalam 5, dalam 10 minit boleh? Oh, telur tu panas lah. Bukan, dia dalam tak masak lagi. Oh, panas lagi. Tak apa, ambil masa dulu. Oh, hebat, hebat. Tauke yang hebat. Yang tauke. Hai, leko, leko. Mai jengga, mai jengga, mai jengga. Thank you.
ada bawa dia kacang. Man. Hey. Hello. Tiga dulu lah. Thank you. Okay, all the best. Okay. Yeah. Oh, pisang. Pisang. Oh, mari. Mari. Ada pisang. Berapa? Macam-macam. Oh, RM6.3. RM6.3. Okey, RM3 lah. RM3 cukup lah. Makan dulu lah. Tak suka datang lagi. Okey. Lagi RM3. RM3. Mesti. Mesti. Ya, barang baik. Kau punya album tak? Ayo.
ada lima cik ke? Oh, cara je. Abang di kelabu tu dah. Nanti ketiga.